Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Muka surat 204. Al-Musannif Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'allahu bi'ulumi fid dharain amin. Wa wallazi ansha'a lakum, dan dialah yakni Allah yang telah menciptakan. Ansha'a ay khalaqa. Ya. RM2 itu. Dan dialah ini Allah yang telah menciptakan bagi kamu sekalian as-sam'a, pendengaran, wal absar, penglihatan, wal afidah, hati. Al afidah yakni al qulub. Dalam Quran ini ada 3 bahasa, 3 kalimah Allah Ta'ala sebut dengan merujuk kepada hati, iaitu as-sudur, al-fuad, dan juga al-qulub. Qalilan ma tashkurun, namun kata Allah amat sedikit kamu yang bersyukur. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala menyebutkan wa qalilun min ibadiyas syakur, dan hanya sedikit daripada hamba-Ku yang bersyukur. Kemudian kata Allah lagi, wa huwa allazi dzara'a lakum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun, dan dialah yang menciptakan, dan dialah juga yang menciptakan serta mengembangbiakkan kamu di bumi ini, dan kepadanya lah kamu akan dihimpunkan. Jadi Allah menciptakan kita dan menjadikan kita berkembang biak. Itu makna zara'a lakum, nazara'akum wa allazi zara'akum fil ardi, dan dialah yang menciptakan kamu serta mengembangbiakkan kamu di bumi. Wa ilaihi tuhsyarun, tuhsyarun itu ba'asun, dan kepadanya lah nanti kelak kamu akan dihimpunkan. Jadi kita sekarang ni sedang dalam perjalanan menghadap Allah. Wa allazi yuhyi wa yumit, dan dialah yang menghidupkan kamu, iaitu dengan memerintahkan malaikat meniupkan ruh dalam jasad kamu ketika berusia 120 hari. Itu disebut apa? Mudghah. Karena dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan manusia ini 40 hari dalam perut ibu nutfah, iaitu masih berupa air mani. Kemudian berubah menjadi alaqah, segumpal darah. Alaqah ni dalam bahasa Arab, alaq ni bergantung, segumpal darah yang bergantung di rahim. Itu alaqah. 40 hari yang kedua. Kemudian 40 hari yang ketiga mudghah, berubah menjadi mudghah. Mudghah ini segumpal daging. Kemudian setelah cukup 120 hari, iaitu 4 bulan, Allah memutuskan malaikat meniupkan ruh. Itu makna yuhyi, dan dialah yang menghidupkan, yang memberi ruh, memberi nyawa kepada kamu. Wa yumitu, dan juga matikan kamu. Jadi kematian ini adalah pemisahan di antara ruh dengan jasad. Itu makna kematian. Jasad kembali kepada mak dia, iaitu tanah, dan ruh meneruskan kehidupan alam yang seterusnya, iaitu alam barzakh. Alam barzakh disebut dengan alam ruh. Mana di alam barzakh ruh hidup dengan tunggal. Jadi sebab itu orang hidup boleh jumpa orang mati, tapi dengan ruh lah, dengan mimpi, dengan mimpi.
Mana dia masuk ke alam yang sama, alam ruh. Dan dialah yang hidupkan, matikan, dialah yang mengatur pertukaran malam dan siang. Walahu ikhtilaful laili wan nahar. Afala ta'qilun, maka apakah kamu tidak memahaminya? Ta'qilun, yani apakah kamu, dalam tafsir Al-Jalalain kata dia afala ta'qilun, di sini terjemah apakah kamu tidak memahaminya, ataupun mengapakah kamu tidak mau berfikir. Itu asal lebih tepatlah ta'qilun. Itu kata Imam Al-Jalalain, dalam tafsir lain kata apakah kamu tidak berfikir akan penciptaan Allah, lalu kamu mengambil i'tibar dan beriman pada Allah. Itu maksud. Jadi tuan-tuan sekalian, takkan tengok saja kot, takkan tak terfikir langsung. Alam yang ada di depan mata ni, kita sendiri ni takkan ada begitu saja, tiba-tiba ada. Sudah tentu akal fikiran manusia akan berkata sudah tentu pencipta, ada pencipta. Maka Allah mengutuskan Rasul untuk menyampaikan kepada manusia pencipta itu adalah Allah, dan kamu akan menghadap Allah. Dan dia ciptakan kamu bukan sahaja di dunia ini, diciptakan liyabtaliyakum, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Dia menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji kamu. Nanti di akhirat nanti semua yang kamu buat itu dia akan semak. Maka akan natijahnya ada yang lulus ujian dan ada yang gagal dalam ujian. Yang lulus syurga, yang gagal neraka. Bal qalu misla ma qala al-awwalun. Namun kata Allah, sebenarnya mereka mengucapkan perkataan yang serupa dengan perkataan yang diucapkan oleh orang dahulu kala. Apa dia yang diucapkan oleh orang dahulu kala ni? Mereka di sini orang musyrikin Mekah yang menentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka sebut sebagaimana yang mereka orang dulu sebut, mana orang yang kufur dulu zaman Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh pun cakap yang sama juga. Apa dia mereka cakapkan? Iaitu mereka berkata, apakah betul qalu a idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'usun. Mereka berkata, apakah betul apabila kami telah mati dan kami telah menjadi tanah nanti dan tulang belulang, apakah sesungguhnya kami benar-benar akan dibangkitkan? Ini kalau pertanyaan untuk kepastian, tak apa, ini pertanyaan ni dia panggil apa? Istihza' firli. Logik kah? Maksud itu. Logik kah? Bila dah jadi tanah, kemudian akan bangkit kembali. Itu maknanya orang musyrikin dia timbulkan persoalan itu. Sama macam orang dulu pun sama. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menjawab, laqad, kemudian mereka sebut lagi, mereka kata lagi, laqad mu'idna nahnu wa abauna hadha min qabl in hadha illa asatirul awwalin. Sesungguhnya kami dan bapa-bapa kami telah diberi ancaman dengan ini dahulu. Dulu pun orang kata macam tu juga, akan dibangkitkan, tapi tak nampak pun. Sebab mereka mengukur dengan umur mereka. Padahal dunia ni dia ada umur dia sendiri. Umur kita 70 tahun. Kemudian kita mati. Dan ramai di kalangan kita ni mati, bukan ramai lah, boleh kata semua sekali. Yang mati ni belum sempat melihat kiamat. Belum sempat melihat kiamat. Jadi mereka kata tak ada pun, tak berlaku pun. Nenek moyang kita yang dah mati dulu pun tak bangkit pun lagi. Itu yang mereka sebutkan. Dan tidak lain hanyalah dongengan orang dahulu kala. Apa yang kamu sampaikan wahai Muhammad, bahasanya dunia ni akan kiamat, akan berlaku kebangkitan, semua tu dongengan. Kamu pun terikut-ikut dengan dongengan nabi-nabi yang terdahulu. Jadi dia menganggap bahasanya khabar tentang kiamat ini khabar dongeng. Lalu Allah Ta'ala merintahkan kepada Muhammad SAW, qul, katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Kepunyaan siapakah bumi ini?
Allah Ta'ala suruh kita fikir. Belum berlaku kiamat sebab tarikh belum sampai. Dunia masih ada umur. Tapi cuba kamu renung tengok. Siapa, kepunyaan siapa langit, siapa bumi ini? Kamu sekarang ni berdiam di atas apa? Mendiami di atas bumi. Cuba kamu tanya. Kepada siapakah, kepunyaan siapakah bumi ini? Dan semua yang ada padanya jika kamu mengetahui. Cuba abang tengok. Takkan dia jadi dengan sendiri? Kalau jadi dengan sendiri, itu di luar logik. Manusia ini, tuan-tuan bersekalian, dibekalkan Allah dalam kepala ini logik. Dengan syarat dia tak gila dia. Kalau cerdik saja mesti ada. Dia panggil rational tu. Sejak bila ada, wallahu a'lam. Semua orang sama. Di antara logiknya ialah benda kalau dah ada mesti ada yang mengadakan dia. Hatta kalau kita tengok nasi lemak jatuh pun kita tahu ni kepunyaan orang lain. Mesti ada orang beli. Mesti ada tercicir. Dia tak pernah nasi lemak ni terbit daripada bumi. Tahu bangkit pagi-pagi semua depan rumah ada nasi lemak. Hatta kalau terbit dari bumi pun manusia akan tanya, ni pokok apa? Dia akan tanya, ni pokok apa? Bila mula tumbuh ni? Dia tengok. Akan ada lah orang yang akan beritahu. Dia tumbuh dengan sendiri. Maknanya benda dia panggil, benda ada mesti ada tanda, mesti ada kewujudan. Jadi tuan-tuan bersekalian, bumi ni bukan benda kecil. Dan bumi ni satu benda yang kompleks. Dengan airnya, dengan tumbuhannya, dengan dia panggil mana terlalu seni dia panggil, terlalu halus. Pengaturan dia itu terlalu detail. Jadi mustahil dia wujud dengan sendiri. Maka Allah Ta'ala kata, ya Muhammad, tanya mereka, limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Mereka akan menjawab, kata. Mereka akan menjawab. Mana mereka sendiri pun akan jawab, lillah, kepunyaan Allah. Kepunyaan Allah Ta'ala. Sebab mereka tak akan kata datuk nenek moyang kami yang buat. Tak pernah, tuan-tuan bersekalian. Tanyalah bila-bila masa tu. Tidak ada yang mengaku mencipta bumi melainkan satu zat saja, iaitu Allah Ta'ala. Ataupun Tuhan, Rabb. Kemudian qul afala tadhakkarun. Kalau begitu jawapan mereka, katakan, tanya mereka, ya Muhammad, maka apakah kamu tidak, di sini terjemah tidak ingat. Tadhakkarun, tidak mengambil peringatan. Itu yang paling baiklah terjemahannya. Apakah kamu tidak mau mengambil peringatan sehingga kamu mengetahui, kata ulama dalam tafsir, bahwasanya al-qadir 'alal khalqi, zat yang berkuasa mencipta, ya, qadirun 'alal ihya, dia juga berkuasa untuk menghidupkan kembali. Jadi tuan-tuan bersekalian, Allah Ta'ala ni dia nak hidupkan kita manusia, nak hidupkan kembali manusia. Cuba tuan-tuan kita bayangkan sama-sama, tuan-tuan sekalian, penciptaan kita dengan manusia, dengan ciptaan bumi ini, mana lagi mudah? Ya, mana lagi mudah? Kemudian kita perluaskan lagi. Alam ini pada pandangan mata kita sendiri pun, mata kasarlah, tak payah pakai teropong pun, dia ada lagi bulan. Kemudian ada lagi matahari, ada lagi bintang-bintang. Kalau nak bandingkan kita lah manusia ini dengan bintang-bintang sebagainya ni, nak debu pun panggil apa, lebih halus lagi daripada debu bandingan tu. Jadi apalah susah Allah Ta'ala nak ciptakan kembali manusia. Lagipun nak ciptakan kembali, bukan cipta daripada kosong, dah cipta dah. Kemudian dia menarik kembali roh, kemudian nak ciptakan kembali saja. Jadi sebab itu tidak ada yang tak logik, yang tidak ada yang tidak logik. Karena yang menciptakan itulah, dialah yang akan membangkitkan. Dia yang sebut dia akan bangkitkan. Jadi sebab itu tuan-tuan bersekalian, cuma masalah sekarang ni adalah kita ni tak nampak akhirat. Belum nampak akhirat, itu saja. Jadi kerana itu Allah Ta'ala bagi manusia ini ada dua pandangan. Satu pandangan mata hati, dan satu lagi pandangan
mata zahir. Benda yang berkait dengan akhirat ni tuan-tuan sekalian, kalau dah pandangan mata zahir yang nampak, sudah terlambat. Sudah terlambat. Sebagai contoh, manusia ini dia akan mula nampak akhirat dua masa. Yang pertama pada ketika dia hampir mati. Pada ketika dia hampir mati, Allah Ta'ala akan tutup mata zahir, buka mata batin. Dia akan nampak apa yang dia akan hadapi dalam kubur. Dia akan nampak dah pada ketika itu. Jadi sebab itu Nabi SAW menyebut dalam satu hadis, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ah. Barang siapa yang suka bertemu Allah, Allah suka bertemu dengan dia. Dan siapa yang benci bertemu dengan Allah, maka Allah juga benci bertemu dengan dia. Lalu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dia silap dalam memahami hadis ini, dia silap faham. Dia kata, ya Rasulullah, tidak ada di kalangan kami ini melainkan semuanya takut mati. Jadi macam mana? Mana dia faham barang siapa yang suka bertemu Allah ni mana orang yang tak takut mati. Orang tak takut mati. Orang suka mati. Lalu Nabi SAW menyatakan, ya Aisyah, bukan itu maksud dia. Maksudnya adalah seorang mukmin pada ketika dia hampir mati, Allah Ta'ala tunjuk depan dia nikmat yang dia akan dapat selepas dia mati. Lalu dia pun berkata, ya Allah, kalau beginilah, kalau itulah tempat tujuku, tak apa Allah. Ya Allah, ambillah nyawa aku. Aku redha ya Allah. Aku tak sabar-sabar lagi nak bertemu denganmu ya Allah. Lalu Allah Ta'ala kata, engkau suka bertemu denganku, aku juga suka bertemu dengan kamu. Itu maksud dia. Kama qala Nabi SAW. Orang kafir pula, bila dia hampir mati, bila ditunjuk depan dia tu, dalam kuburnya tu, dia akan disiksa dan sebagainya, dia kata, ya Allah, janganlah matikan aku ya Allah. Mana dia tak redha, tidak suka untuk bertemu dengan Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala kata, kau benci bertemu denganku, aku juga benci bertemu dengan kamu. Jadi tuan-tuan sekalian, itu satu. Yang kedua, pada ketika bangkit daripada kubur. Bila bangkit daripada kubur tu, pada ketika itu semua manusia nampak. Pada ketika itulah manusia sibuk-sibuk nak beriman, sudah terlambat. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, sekarang ni iman ini mesti dengan pandangan mata hati. Dipanggil ru'yah qalbiyah. Pandangan mata hati ni, mata zahir tak nampak lagi. Tapi Allah Ta'ala dah utus Rasul cerita dekat kita, dan bagi Rasul ni bentangkan hujah-hujah aqliyah macam tadi ni. Kamu tengok alam depan kamu, perhatikan alam depan kamu ni. Bolehkah wujud dengan tiba-tiba? Tidak. Adakah dia wujud begitu saja? Kamu dihidupkan untuk berseronok atau ke dunia ini, diberi akal, berbeza kamu dengan orang lain? Akal semata-mata akal untuk pagi-pagi bangkit, semata-mata untuk beritahu orang meniaga, saya nak nasi lemak 2 bungkus. Guna akal takat tu saja. Kalau begitu, tak perlu Allah tak jadikan kamu manusia. Cukup Allah tak jadikan kamu lembu, kerbau, kambing saja. Bangkit pagi, tengok rumput, boleh makan. Orang zaman lalu ni tak bawa dah rumput, bawa dedak. Tengok dedak pun boleh makan, pakai jadilah. Kita manusia tuan-tuan sekalian. Akal ni terlalu hebat. Sudah bacalah, kalau dah masa ni baca kajian sains tentang akal. Satu sel saja, satu sel dalam akal kita ini, takkan ada mana-mana komputer yang boleh menandinginya. Satu sel saja, bukan suruh ni ada berjuta sel dalam kepala ni. Boleh fikir. Kalau tuan-tuan nak hafal, apa saja tuan-tuan boleh hafal. 30 juzuk Quran, hadis Bukhari, boleh hafal. Cuma tak nak. Kita tak bagi tahu ke akal kita untuk dia ingat, dia hafal. Sebab tu dia tak ingat. Tapi ada benda-benda yang kita bagi tahu pada akal kita supaya kita ingat, kita ingatlah sampai tak lupa. Tak pernah lupa tuan-tuan sekalian. Makanan, orang kita kasih, kita yang abang. Sebab tu Imam Al-Ghazali rahimahullah, dia bagi petua. Dan insya-Allah tuan-tuan sekalian, baru ni ada kuliah di Matin, ada satu soalan dia tanya, bagaimana Ustaz kita nak merasai kelazatan dalam ibadat ini?
Ini persoalan yang banyak Imam Ghazali sebut. Dia kata semua bergantung pada hati. Yang bergantung pada hati dia panggil. Dan salah satu yang dia sebut dalam kitab Ihya, dia kata hati manusia ini dia bergantung kepada keinginan diri manusia. Hati ini dia akan fokus kepada apa yang kita ingin dalam hidup kita. Kita ingin apa, itu hati akan fokus. Kalau kita hidup ni memang keinginan kita itu dunia, keinginan kita itu harta, keinginan kita itu makan dan sebagainya, hati akan fokus itu. Tak payah suruh, dia akan fokus. Dia akan tapi kalau keinginan kita memang kita fokus. Sebab tu Imam Ghazali dia bagi petua kat kita, sebelum solat siap dulu. Jangan kita bagi tahu hati kita fokus pada solat ni waktu takbir tu saja. Takbir tu barulah nak abang dekat hati, nak semayang apa zuhur, tidak, sebelum tu lagi. Kita fokus ketika bagi tahu pada hati, aku ni ataupun kita sekarang ni nak bertemu dengan Allah. Allah tu siapa? Allah ni dia bukan tengok luaran saja, dia tengok dalam sama. Kemudian hadirkan dulu sebelum tu. Sebab tu ulama-ulama dulu dia sebelum 10 minit, 15 minit sebelum dia akan pastikan dia sampai awal lah kesimpulannya dengan segala. Ulama-ulama dulu dia akan pastikan, bahkan Nabi sendiri pun sebut dalam hadis fadilat, beberapa hadis, mungkin banyak hadis dalam sekalian, fadilat at-tabkir ila solat, datang awal untuk solat. Jadi insya-Allah 10 minit tuan-tuan sembahyang subuh ataupun sembahyang apa saja, sembahyang yang paling berkualiti, dipanggil 10 minit tapi full, penuh hati tumpu kepada Allah Ta'ala. Kalau tidak, kata Imam Ghazali, sembahyang tapi masih berniaga, sembahyang tapi masih bercucuk tanam, sembahyang tapi masih lagi tengok televisyen, mana sembahyang tapi dalam kepala tu masih lagi sembahyang angka dia panggil, tidak ruh. Yang kata Imam Al-Ghazali, ruh salat adalah hudurul qalb. Ruh salat ialah hadir hati bersama dengan salat kita itu. Jadi insya-Allah tuan-tuan sekalian, ana sedang buat nota sikit, tak panjang. Dalam sejam tu boleh selesai. Nota ringkasan apa Imam Ghazali sebut, dia panggil anda bagi tajuk dalam nota tu maqasid ibadah. Tujuan-tujuan ibadat, mana apa yang kita nak capai daripada ibadat kita tu. InsyaAllah nanti kalau siap tu kita ambil masa tuan-tuan pekat Batu State, nanti kita baca insyaAllah. Apa Imam Ghazali sebut senang, mana mudah. Imam Ghazali ni orang yang nak cakap pasal hati ni, dia dulu kena memiliki hati yang bersih, hati yang kalau tidak dia di teori. Jadi nak tolong baca kat tuan-tuan saja insyaAllah. Siap saja, tengoklah mungkin bulan depan lah kot. Bulan depan kita ambil satu masa, kita 1 jam boleh selesai insya-Allah. Kita tengok macam mana hati kita ni, macam mana kita nak konsentrate hati kita pada ketika kita melakukan ibadat pada Allah Ta'ala. Balik pada ayat kita tuan-tuan sekalian. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi, Qul ma rabbus samawati Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil azim. Katakanlah wahai Muhammad, yakni tanya kepada mereka, siapakah yang mempunyai langit yang 7 dan yang mempunyai aras yang besar, yang agung. Aras ni tuan-tuan sekalian, dalam satu hadis Nabi menceritakan nisbah aras dengan kursi, iaitu sebentuk cincin atau satu gelung besi, cincin lah kita sebut, dengan padang pasir yang luas. Kursi ini cincin, padang pasir yang luas itu aras. Nisbah langit dan bumi dengan kursi pula sama juga. Jadi tuan-tuan bayangkanlah, kalau nisbah langit dan bumi, alam yang begitu luas ini, ahli saintis ini pun lagi besar teropong dia buat, lagi jauh dia nampak, mana alam tak habis lagi. Alam tidak habis lagi. Nisbah langit dan bumi dengan kursi, bukan dengan aras, dengan kursi, sama macam tu juga. Langit dan bumi ni macam sebentuk cincin, kursi ni padang pasir yang luas.
Jadi tuan-tuan fikirkan, nisbah langit dan bumi dengan arash. Mungkin debu pun tak sampai. Ya Allah. Kemudian fikir pula nisbah kita dengan arash. Yang kadang-kadang berjalan tu angkat dada sombong. Allah Ta'ala kata, kamu sombong ni kamu tak akan menjadi tinggi seumpama gunung, dan kamu tak akan dipanggil apa? Menjelajah ke dalam bumi pun. Duk ada situ je. Yang duk atas muka bumi saja kita ni. Sombong macam mana cakap besar. Saya itu ini, contohlah kita kata tuan sekalian, kita sembang dengan orang lain, kamu tak kenal dengan saya. Tapi ke mana pun duk atas bumi itu punya. Tak menaikkan, tidak meninggi sampai ke langit pun, dan juga tak masuk ke bumi pun, duduk atas muka bumi itu saja. Mana kita saja. Sembanglah besar macam mana sekalipun, kita hanyalah kita saja. Tapi mana pun. Jadi Allah Ta'ala di antara perkara yang dia sangat benci adalah orang yang sombong, takbur. Jadi sebab itu bila ada sombong, takbur, Allah Ta'ala tak bagi hidayah. Contohnya siapa? Iblis. Sampai ke hari ini dia tak dapat hidayah untuk taubat. Padahal kalau kira buat salahnya, Nabi Adam buat salah juga. Makan pohon, melanggar perintah Allah daripada makan pohon larangan Allah Ta'ala. Tapi kenapa Adam boleh taubat? Kerana Adam ada sifat rendah diri, tawadhu. Adam tanya Allah, bagaimana ya Allah aku nak bersih kembali? Maka Allah Ta'ala suruh, fatalaqa Adam min rabbih. Maka Adam belajar daripada Tuhan dia, menerima daripada Tuhan dia. Tapi Iblis, tuan-tuan sekalian, mula satu salah, dia maknanya salah kedua, salah yang ketiga, keempat, dan semua manusia yang sesat atas muka dunia ini, semua godaan dia. Semua. Sebab itu yang dia minta daripada Allah, untuk panjang umur supaya aku boleh menyesatkan anak-anak Adam. Jadi tuan-tuan sekalian, kita ni kalau ada rendah diri, Allah Ta'ala akan bagi banyak ilmu pada kita. Tapi kalau kita ni sombong, tak akan ada orang ajak kita, termasuk Allah Ta'ala sendiri. Allah Ta'ala sendiri, kata Imam Syafi'i rahimahullah dalam satu tamsilan yang dia berikan, kata dia, air hanya akan singgah di tempat yang rendah. Air ni daripada atas. Dan dalam hadis Nabi umpamakan air itu wahyu. Perumpamaan ilmu yang mana aku diutuskan untuk menyampaikannya adalah seperti hujan, kata Allah. Kata Nabi SAW. Air ni daripada atas, turun bawah. Dia akan mengalir, dia cari tempat yang rendah. Sebab itu dia akan banyak sampai di laut. Laut adalah muka bumi paling rendah atas di bumi ini. Ya, tempat yang paling rendah atas muka bumi. Jadi kalau kita korek telaga, tuan-tuan sekalian, tuan-tuan korek telaga, maka dia akan singgahlah telaga kita. Tapi kalau tuan-tuan tak korek telaga, maknanya tidak membina tempat yang rendah, kita tak merendah diri, tak ada wahyu yang akan singgahlah hati kita. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mana alim ulama sendiri pun dia akan ajak kita kalau kita merendah diri, kita sanggup bersimpuh depan dia untuk belajar, maka dia pun akan menyampaikan ilmu pada kita. Ataupun kita jemput dia dan sebagainya, ataupun kita pergi jumpa dia. Itu semua tu dia panggil mazahir tawadhu, dia panggil. Kerana sama ada kita pergi jumpa ulama ataupun kita jemput ulama mai tempat kita, ya, ataupun apa sajalah tuan-tuan sekalian, tanda bahasanya kita tu rendah diri, maka insya-Allah ilmu akan singgah dekat kita. Tapi kalau dah singgah pun kembali sombong, hilang balik. Dah hilang. Hilang. Jadi sebab itu dipanggil tawadhu, dia panggil. Man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Barang siapa yang merendah diri kerana Allah, maka Allah akan mengangkat derajatnya. Sayaquluna lillah. Bila kamu tanya mereka, nescaya mereka akan menjawab Allah. Kepunyaan Allah lah, siapa lagi? Bukan ada orang lain pun yang boleh menciptakan segala langit dan bumi dan arasy itu. Katakanlah kepada mereka, ya Muhammad, kalau begitu, maka apakah kamu tidak bertakwa? Ya? Apa yang kamu tunggu lagi? Kenapa tidak kamu takwa saja kepada Allah Ta'ala? Kemudian, qul man biyadihi malakutus samawati, qul man biyadihi malakutu kulli syai'in wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi in kuntum ta'lamun. Katakan lagi kepada mereka, yang tanya lagi kepada mereka, wahai Muhammad,
siapakah yang di tangannya, yang dalam kekuasaannya berada kekuasaan, sebaiknya dia terjemah kerajaan. Kerajaan malakut, kerajaan mulk, kullu syai'in, kerajaan atas segala sesuatu. Kerajaan ni tuan-tuan puan sekalian, sebenarnya dia bukan dua. Kita ni ada dua, kerajaan langit, kerajaan bumi. Tapi sebenarnya kerajaan ni banyak. Kalau tuan-tuan teringat kisah Nabi Sulaiman, dia ada kerajaan semut. Ya, dia ada kerajaan semut. Semut memerintahkan kepada semut. Raja semut memerintahkan kepada semut-semut, masuklah dalam sarang, jangan sampai dilanda oleh tentera Sulaiman. Jadi kita saja yang ada kerajaan manusia. Tapi tidak ada yang dapat dilindungi, dan dia melindungi. Ya, dia melindungi. Tetapi tidak ada yang dapat dilindungi dari azabnya. Jika kau mengetahui mana siapa zat itu, yang semua yang ada di alam ini adalah kerajaan miliknya. Dia melindungi yang lain. Yang lain kalau dia tidak lindungi, tidak ada yang pelindung. Cuba beritahu, in kuntum ta'lamun, kalau kamu tahu. Saya quluna lillah, maka jawab lagi, kepunyaan Allah lah. Ya, Allah saja yang menciptakan alam ini, dan dialah kuasa, penguasa, pemilik. Katakanlah, kalau begitu, kata kepada mereka, ya Muhammad, kalau demikian, maka dari jalan manakah kamu ditipu? Maksud apa tuan sekalian di sini? Fa anna tusharun, bagaimana kamu boleh ditipu oleh pemuka-pemuka kamu, oleh syaitan atau oleh syaitan, untuk kamu berpaling daripada Allah, menyembah berhala, ataupun seolah-olah menganggap bahasanya tidak ada Tuhan. Kamu boleh ikut suka saja hidup atas muka dunia ini dengan semau kamu. Macam mana kamu boleh ditipu? Padahal akal kamu sudah bagi tahu semua Allah. Tanya itu pun Allah, ini Allah, itu Allah, semua Allah. Maka tak terfikirkah kamu apa yang Allah, Tuhan yang menciptakan kamu jadi alam, dia nak daripada kamu, dan dia telah mengutuskan Rasul untuk menyampaikan kepada kamu, dia nak hak dia. Ada kesimpulan tentang sekalian, adalah hadis Allah Ta'ala ni tentang bersekalian, dia nak daripada kita tu hak dia. Hak kita tu dia bagi, makanlah, minumlah, hiduplah. Dia nak hak dia. Hak dia apa dia tuan sekalian? Ini disebut oleh Nabi dalam satu hadis dalam bentuk pertanyaan. Nabi tanya sahabat, atadruna ma haqqullah 'alal ibad? Tahukah kamu apa hak Allah ke atas sekalian hamba? Lalu Nabi menceritakan, iaitu Allah nak kamu menyembah dia dan kamu tidak mensyirikkan sesuatu dengan dia. Itu hak dia. Lalu Nabi tanya, tahukah kamu apakah hak makhluk pula yang Allah janjikan kalau dia sembah Allah, tidak mensyirikkan Allah? Lalu Nabi jawab, para sahabat ni dia akan jawab standard, Allah dan Rasul lebih mengetahui. Maka Nabi pun jawab, hak kamu ialah Allah akan memerdekakan kamu daripada neraka. Itu tuan-tuan persoalan. Dia janji Allah kepada kita. Kalau kita tunaikan hak dia, maka dia akan bebaskan kita, selamatkan kita daripada neraka dia. Sebenarnya kami bal atainahum bil haqqi wa innahum lakadzibun. Sungguhnya kami, kata Allah, telah membawa kebenaran kepada mereka, iaitu dengan mengutuskan Rasul. Dan Allah Ta'ala janji lagi tuan-tuan dalam Quran, kalau betul lah seorang itu dia hidup pada zaman Rasul tak datang pun Allah Ta'ala tak azab dia. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula. Dan tidaklah kami mengazab, kata Allah, melainkan setelah kami mengutuskan Rasul. Kalau betul lah dia duk macam contoh macam orang Eskimo nanti. Orang Eskimo kutub utara sana, dia bangkit di hadapan Allah Ta'ala nanti, Rasul tak sampai dekat dia, dan ulama-ulama yang pewaris Rasul pun tak sampai juga dekat dia, mungkin jauh sangat, sana sejuk, nak pergi pun payah. Maka Allah Ta'ala kata, wa ma kunna, kami tidak mengazab. Okay, itulah maksudnya tuan-tuan sekalian. Allah Ta'ala sebut begitu. Allah tidak menzalimi hamba-hamba dia. Kalau dah tak tahu, nak buat macam mana? Sebab itu kita pun dalam perkara-perkara yang benda-benda yang tersembunyi, tak payah kita duk berita-berita sangat. Ada setengah orang tu dia ditimpa dengan penyakit was-was. Dia semua tu main dalam kepala dia tu. Tentang ada najis apa? Tentang ada najis apa?
Dia masuk dalam masjid pun dia duduk datang was-was. Kapet ni tahu berapa lama tak basuh. Macam begitu. Dia pergi rumah kawan dia, tuan-tuan Muslimin. Dia nak semayang, dia minta sejadah. Kawan dia kata, semayang situ, kapet tu bersih. Dia kata, tak, cucu dia kencing apa. Kerana dia main begitu. Tuan-tuan Muslimin, al-majhul kal ma'dum. Benda yang tak diketahui, hukum yang tidak ada. Kalau ada najis sekalipun, tuan-tuan Muslimin, kita tak tahu, Allah Ta'ala tak akan persoalkan kita di akhirat. Benda tak tahu. Ini panggilnya. Yang akan dipersoalkan itu ialah benda yang tahu tapi buat-buat tak tahu. Itu akan dipersoalkan. Ini benda tak tahu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ini macam sebagaimana Imam Syafi'i sebut, nahnu nu'maru an nahkum bizawahir wallahu ta'ala sarair. Kita disuruh untuk memutuskan dasarkan kepada yang zahir. Dan Allah lah, serah pada Allah yang sarair, yang rahsia itu serah pada Allah SWT. Najis ini dia tanda. Warna, bau, rasa. Jadi kalau tidak ada 3 tanda ini, maka hukum tidak ada lah. Jadi bila tuan-tuan masuk masjid, ada bau najis kan? Tak ada. Ada nampak najis? Tak ada. Ada rasa najis? Lagi tak ada lah. Sebenarnya siapa nak pergi jilat ni, kapet tu. Rasa ni, contoh macam mana nak rasa najis? Contoh macam gusip darah. Darah kan najis maksudnya. Jadi gusip darah, ada setengah orang dia telan-telan gitu. Kecak-kecak dengan air liuk macam tu, telan gitu, tak boleh sekalian. Kerana najis ini mesti disucikan air mutlak. Air liuk bukan air mutlak, mesti kumur. Kumur kemudian boleh semua. Kecuali kalau kita dah berkumur, tuan-tuan baru cabut gigi, dah kumur pun darah masih keluar, itu dimaafkan. Jadi dimaafkan insya-Allah. Jadi begitulah tuan-tuan muslimin, rasa. Rasa. Apakah rasa ni juga maksud dengan tangan? Kerana orang Melayu, kalau kita kata rasa, deria rasa. Rasanya tak dimaksudkan itu. Maksud ni ulama ni adalah warna mata. Mata melihat. Dan tak ada najis. Oh tu nampak tu kan kencing. Kemudian bau. Dan kemudian rasalah rasa dipanggil. Rasa. Contoh macam air kolah. Kolah lama tak basuh. Sebab tu kalau kita mengaji kolah, air kalau melebihi 2 kolah, kalau jatuh najis, air itu belum jadi mutanajis sehingga berlaku perubahan. Perubahan dari segi mana? 3 tadilah, warna, bau, rasa. Tuan-tuan ambil kumuk-kumuk pun, Allah ni bukan ayak lah ni. Ni kumuk-kumuk ni, kumuk tek cicak ni. Bawah tu penuh tek cicak. Jadi sebab tu kalau ada 1-2 tek cicak tu, jangan bimbang lah. Sebab itu tuan-tuan kalau nak pakai sistem kolah di rumah, kena buat bagi 2 kolah. Kerana kalau kurang 2 kolah dari mazhab Syafi'i jatuh, walaupun sikit najis dikira air mutanajis. Tapi kalau lebih 2 kolah, 60 cm kali 60 cm, 60 cm. Itu bekas 2 kolah lah. 60 kali 60 kali 60. Dalam pun 60. Cici 60. Itu mana jatuh 1-2 tek cicak banyak. 30 tek cicak pun tak apa lagi. Kalau lagi dia ayak tu, dia tak berubah. Dia tidak nampak perubahan yang sebab najis. Jadi konsepnya ayak kalau banyak dia menetralkan najis. Tapi kalau sedikit najis menetralkan dia. Itu konsep dia. Dalam Islam dia panggil konsep neutral. Ada konsep. Ada konsep. Bukan dalam Islam lah, kita faham daripada hadis. Konsep dia panggil balik pada itu. Ada 1 ayat lagi, kita selesaikan insya-Allah. Kemudian, dan sungguhnya mereka benar-benar orang yang berdusta. Orang yang berdusta bahwasanya Nabi itu berbohong. Padahal mereka tahu hati kecil mereka telah bersuara bahwasanya Nabi itu benar. Tapi mereka lebih mengikut nafsu. Mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin. Dan di antara pendustaan mereka, kata Allah, ialah mereka mendakwa Allah Ta'ala ada anak. Lalu mereka milih untuk menyembah anak Allah, tidak menyembah Allah. Seumpama orang musyrikin, mereka menyembah malaikat, menyembah bala-berhala, kerana mendakwa bala-berhala itulah jemaah Allah, atau malaikat itu banatullah. Orang Kristian, Nabi Isa itu anak Allah. Padahal kata Allah, Allah sekali-kali tidak mempunyai anak. Dan sekali-kali tidak ada Tuhan yang lain berserta dengan dia. Dia tunggal. Allah Ta'ala ni, kalau nak sembah, sembah dia saja. Kalau sembah dia, sembah yang lain, macam tak sembah dia.
Kalau nak buat amalan, niat untuk dia saja. Lillahi ta'ala, ikhlas untuk dia. Kalau bercampur pun dia tak terima juga. Allah tidak menerima amalan syirik dan Allah tidak menerima riak. Sebab tu cabaran kita bagi orang Islam ni, syirik tidak ada insya-Allah. Tak ada lah kita lepas sembahyang sini sat kita tuan pergi cari mana-mana pula kuil ke, pergi pula orang jumpa kita. Jumpa di masjid pun jumpa, di kuil tok kong pun jumpa juga. Orang tanya, pelik saya ni sembah semua Tuhan. Kok-koklah hak lain benar? Tidak, tuan-tuan sekalian. Satu saja Allah Ta'ala yang maha benar. Yang tu tak ada insya-Allah. Tapi masalah riak. Kita buat amalan untuk orang lain. Itu masalah, cabaran untuk kita lah. InsyaAllah kena jagalah tuan-tuan sekalian. Sama-sama kita jaga insya-Allah. Idza la dhahaba kullu ilahin ma khalaqa. Kalau benar kata Allah, ada Tuhan bersama dengan Allah. Kalau ada Tuhan besertanya, beserta Allah, masing-masing Tuhan itu akan membawa makhluk yang diciptakannya. Dan sebahagian dari Tuhan itu akan mengalahkan sebahagian yang lain. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau ada dua Tuhan, satu Tuhan dia alam dia yang ni, Tuhan alam dia yang ni, maka tuan-tuan sekalian itu bukan Tuhan, kerana Tuhan ini dia berkuasa penuh. Dia berkuasa penuh. Kalau dia Tuhan ni saja, ni Tuhan, bukan Tuhan. Sebab dia tak berkuasa penuh, dia tak boleh kacau hak sebelah. Baik tuan-tuan sekalian, kemudian hak sebelah pula kata, aku nak satu saja. Aku nak satu saja. Kerajaanku saja. Tiba-tiba dia tak boleh nak ganggu hak sebelah tu. Itu pun bukan Tuhan pula, sebab dia tak berkuasa untuk mematikan. Sebab itu Tuhan ini, dia berkuasa penuh. Al-Qadir, dia panggil. Ala kulli syai'in. Subhanallah amma yus'asifun. Ini tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sentiasa tutup dengan subhanallah. Kalau benda berdepan dengan benda-benda yang kecelaruan akidah, yang batil, yang tak benar tentang Tuhan, maka ungkapannya ialah subhanallah. Subhanallah amma yasifun. Maha suci Allah dari apa yang mereka sifatkan, yakni pembohongan-pembohongan yang mereka sifatkan terhadap Allah. Maksudnya Allah ada sekutu, Allah ni ada anak dan sebagainya. Itulah makna bila kita duk zikir dan sekalian. Subhanallah, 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 subhanallah itu senantiasa kita ni menyucikan Allah daripada segala sifat tak layak bagi Allah. Maknanya semua sifat kesempurnaan itu diisbatkan dalam alhamdulillah. Bila kita sebut alhamdulillah, segala puji bagi Allah, segala kebesaran bagi Allah, itu kita mengisbatkan segala sifat. Ya Allah, Engkau lah layak dengan kebesaran, Engkau lah yang maha memberi rahmat, ya Allah, Engkau lah yang maha mengetahui, Engkau lah yang maha itu, maha semua sekali itu. Semua tuan sekalian jenuh kita nak sebut satu-satu hak Allah Ta'ala untuk kita mengisbatkan keagungan Allah. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala bagi satu ungkapan dekat kita tu. Bila kita ucap yang tu saja, kita mengisbatkan semua sifat yang layak bagi Allah, iaitu alhamdulillah. Kemudian ya Allah, Engkau ni tidak ada anak ya Allah, Engkau ni tidak lemah ya Allah, Engkau ni tidak jahil ya Allah, Engkau ni tidak semua. Jenuh kita tuan-tuan sekalian nak bilang satu. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala bagi satu kalimah dekat kita. Subhanallah. Maha suci Allah. Itu kita sebut subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadi tuan-tuan sekalian, hidup kita ini berlegar di antara bismillah, di alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, masya-Allah. Kalau tengok benda yang menakjubkan, masya-Allah. Bukan geleng kepala. Ish, cantik lah, cantik sungguh. Sedap sungguh lah dia masak. Bukan sedap tukang masak. Hak Allah Ta'ala cipta tak pun. Sebelum kita nak puji manusia ni, masya-Allah. Masya-Allah, tabarakallah, masya-Allah. Cantik semualah. Ya, masya-Allah. Menjadi pada saya tahun ni. Itu tuan-tuan tengok surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi. Tidak ada dalam satu riwayat Nabi menyebutkan tidak ada seorang dikurniakan nikmat oleh Allah lalu dia mengucapkan masya-Allah, melainkan Allah akan kekalkan nikmat itu pada dia. Tak hilang insya-Allah. Sebab itu juga tuan-tuan sembang tengok dengan orang yang tiap-tiap musim menjadi. Tengok sembang dengan dia. Tiap-tiap musim menjadi pun sebab kita tengok hak tak menjadi itu dia tak catat kat kita. Di antaranya tuan-tuan sekalian dia selalu muji Allah.
dan zakat, bayar zakat pun cukup, dan insya-Allah tuan-tuan sekalian Allah Taala akan kekalkan nikmat pada kita. Dan terakhir Allah Taala tutup alimul ghaib, iaitu Tuhan yang mengetahui segala yang gaib, wasyahadah, dan juga segala yang nampak. Fa ta'ala amma yusyrikun, maka maha tinggilah dia, maha tinggilah dia amma yusyrikun, daripada segala yang mereka persekutukan. Tuan-tuan sekalian, macam mana nak sebut Allah Ta'ala ada sekutu? Padahal yang lain tu nak mencapai darjat ketinggian Allah Ta'ala sedarjah, sehujung kuku pun tak dapat. Allah ni Tuhan maha tinggi. Kalau ada yang boleh satu level dengan dia, tak apa, sembah. Adakah tuan-tuan sekalian? Cuba sebut siapa yang boleh satu level dengan Allah Ta'ala sehingga nak boleh sebut anak Allah, sekutu Allah Ta'ala. Ataupun kita sendirilah kita nak buat, tuan-tuan sekalian, kita buat ni, orang kata apa, kita nak sembahyang, nak sedekah ke untuk dia, nak dapat dia panggil riak lah, kita kata riak ni mana kita nak tunjuk. Adakah makhluk ni tuan-tuan sekalian yang mana kalau kita buat untuk dia tu satu level dengan Allah Ta'ala, sehingga kita buat untuk Allah pun dia, untuk dia pun kita nak juga? Tak ada tuan-tuan sekalian. Semua tu igawan-igawan dia panggil, hati kita saja, rasa-rasa. Kalau buat yang ni nanti orang sokong kita, contohlah kita kata, padahal orang tak sokong pun tuan sekalian. Kalau orang beriman tu dia hanya akan sokong orang yang dekat dengan Allah Ta'ala. Kalau orang yang keduniaan tuan sekalian, dia sokong orang yang betul-betul kaya, betul-betul berpengaruh. Sebab itu kita parti tuan-tuan sekalian, tidak ada pemimpin yang melainkan penghujungnya adalah jatuh. Sebut dia, tuan-tuan sebut saja mana-mana pemimpin, kecuali pemimpin yang dia itu memimpin lillahi ta'ala, tak akan jatuh sampai bila-bila. Walaupun dia mati pun orang duk ingat lagi. Umar Abdul Aziz, tuan-tuan sekalian, Salahuddin Al-Ayyubi, cemerlang sampai kiamat nama tu. Dia tak ada dah. Dan kerajaan dia pun habis tuan-tuan sekalian. Kerajaan dia pun jatuh selepas itu. Salahuddin, keluarga dia 100 tahun saja. Tapi kenapa kecemerlangan itu masih kekal sampai kali ini? Lillahi ta'ala. Kerana dia membebaskan Palestin. Kerana dia menjulang kerajaan, menjadi contoh kerajaan yang didaulatkan lillahi ta'ala, untuk mendaulatkan syariat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi begitulah kita tuan-tuan sekalian, kita buat lillahi ta'ala, walaupun kadang-kadang memanglah hati ni macam Imam Ghazali sebut tadilah, kadang-kadang bila kita sibuk dengan dunia, maka hati kita pun berpaling daripada Allah kepada dunia. Tapi kita kembali kepada Allah, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan sekalian, sebentar lagi dalam jam 8 tepat, lebih kurang dalam 1 jam kita tutup penutup bulan Rabiul Awal ini. Kita nak diskusi satu tajuk, iaitu yang berkait dengan selalu kalau Rabiul Awal ni cerita tentang Maulud Nabi, tapi kita nak lari sikit tajuk, lagi pun tak banyak, iaitu nak menceritakan keturunan Nabi, anak-anak keturunan Nabi SAW, daripada Nabi Ismail sampai kepada Rasulullah. Salah satu bab yang ke-7 dalam buku yang anda tulis, iaitu Nabi Muhammad, sejarah bangsa, negeri, keturunan dan kelahiran. Kalau tuan-tuan yang rajin baca boleh belilah buku tu, tapi tak banyak tuan sekalian, anda cetak sikit sangat. Dalam buku tu sejarah bangsa Arab, sejarah tanah Arab, sejarah agama di tanah Arab, macam mana boleh beralih daripada agama Tauhid Nabi Ibrahim kepada agama berhala. Kemudian keturunan Nabi Muhammad, daripada Nabi Ibrahim sampai kepada Nabi Muhammad, sunggalur tu. Dan juga sejarah Mekah daripada zaman Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad. Buku lebih kurang 200 muka surat. Tapi pagi ini kita hanya nak diskusi satu tajuk, bab yang ke-7, iaitu sejarah anak-anak keturunan Nabi Ismail di Mekah. Sejarah keturunan, belum sejarah dia panggil peristiwa, sejarah keturunan, sejarah peristiwa bab yang ke-8. Tapi kita akan kait sebuah sikit. Tuan-tuan boleh tengoklah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia dah plan itu, maka dia akan persiapkan semua sekali. Walaupun asalnya bumi Mekah itu tandus, kosong, tidak ada penghuni dalam sekian lama, tapi Allah telah persiap. Begitu juga kehidupan kita. Kalau Allah Ta'ala, kalau kita bergantung pada Allah,
Allah Ta'ala akan atur insya-Allah. Tawakal pada Allah. Allah Ta'ala akan atur bukan saja kita, sampai pada anak cucu. 2000 tahun, 3000 tahun akan datang. Seumpama doa Nabi Ibrahim, Allah Ta'ala makbulkan 2000 tahun selepas itu dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Dan ada jamuan ini. Dan ini tuan-tuan kena bayar betul setiap. Kos dia RM2. Kan lebih tu maknanya kalau tak sampai pun maknanya tuan-tuan dermalah sedekah pada surau kan. RM2 yang ni. Kalau buku mahal lah tuan-tuan kena beli. Tapi tak banyak tuan-tuan sekalian. Habaq tu terang tak banyak. Dalam kereta pun ada berapa 3-4 gitu. Buku dalam RM25. Kalau tuan-tuan tak boleh beli pun dalam Facebook ana tuan nak kongsi bagi percuma PDF. PDF tu dibagi percuma. Dalam tu tuan-tuan boleh baca insya-Allah. Tapi kena friend dengan anak lah. Kalau tak friend, saya tak jumpa.